Okay guys, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Buat ucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport kat luar sana. Welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sunway. Okay guys, hari ni dalam video YouTube kita kali ni, Wan akan cerita. Sebelah Wan sekarang kita ada Mercedes-Benz GLC Coupe. So apa yang kita akan pasang? Kita akan pasang interior aircon turbine set with ambient lights yang kita akan pasang kepada Mercedes-Benz GLC ini. So korang tengok video dah sampai habis, buatkan cerita dan tunjukkan sebelum dan selepas kita buat conversion. Okay guys, so this is our car, Mercedes-Benz GLC Coupe. So korang tengok, jadi apa yang kita akan buat conversion hari ini kita tak akan buat conversion luar lah. Kita akan buat conversion di dalam interior. So orang buka pintu. So ni bahagian dalam lah, bahagian dalam Mercedes-Benz GLC. Kita akan buat full conversion to aircon turbine set. Aircon turbine set kita akan convert daripada standard kepada turbine with all ambient lights. Kita akan aktifkan 64 color ambient lights di dalam Mercedes-Benz GLC ini, termasuk dengan aircon turbine di belakang ni, two piece kat belakang ni. Kita akan buat full conversion aircon turbine with 64 ambient lights. Okay guys, so ni lah dia punya item, item aircon turbine set yang akan kita akan pasang sekejap lagi. So korang boleh tengok, yang ni yang belakang punya, two piece belakang. So this is ambient light, ambient light, center console, door panel, semualah dengan dia punya kabel-kabel semua. So tengok video dah sampai habis guys. Okay guys, so Mercedes-Benz GLC Coupe kita sudah siap. So jom gua tunjukkan macam mana lepas kita dah siap pasang. Jadi dah mak ambient light, so semua dah ada, cantik cucur, mau start enjin. Okay guys, so macam nak update, tengok kita berada di dalam Mercedes-Benz GLC sekarang ini. Apa yang kita dah siap pasang, kita dah pasang ni dia aircon turbine full set. So ni tengok aircon turbine full set yang kita dah pasang dekat Mercedes-Benz GLC with ambient light 64 color. Korang boleh tengok, so dekat center console ni pun, so center console ni pun korang nampak ada lampu. So memang terbaik, so tengok lampu dia. So this is full set ambient light dengan aircon turbine yang kita dah pasang dekat Mercedes-Benz GLC. Memang cantik guys. So turbine aircon set dekat depan kita dah pasang. So sekarang dekat belakang, so ni dia two piece dekat belakang pun kita dah pasang aircon turbine set. Memang sangat style lah. Kita tengok dekat depan, semua satu set yang kita dah pasang. Untuk ambient lights belakang pun ada, pintu belakang pun ada, pintu hadapan kanan, kiri, pintu belakang, kanan, kiri pun ada ambient light yang kita dah pasang untuk Mercedes-Benz GLC. Jika korang nak pasang ambient light dengan turbine aircon set, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway.